Isu berkenaan pengacara terkenal Azwar Ali dan pelakon wanita popular Rosita Cik Wan dilihat semakin panas selepas Rosita Cik Wan atau mesra dengan nama Cik Ta telah dipanggil ke ibu pejabat polis susulan tindakan Azwan yang membuat laporan polis terhadapnya. Menurut laporan sebelum ini, Azwan Ali atau Diva AA telah membuat laporan polis dengan mendakwa bahawa pelakon tersebut membuat fitnah terhadap dirinya dengan mengatakan yang Menteri Kanan Kerajaan Perikatan Nasional yang juga abangnya telah memberikan elang hidup kepada Diva AA. Oleh yang demikian, pada 6 Ogos 2021, Cik Ta telah dipanggil pihak polis dan telah memberikan keterangan selama hampir 4 jam bagi laporan sebelum tersebut. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Manakala menerusi Twitter, Gah Diva AA telah memanjatkan rasa syukur yang tidak berbelah bahagi kerana merasakan doanya telah dimakbulkan oleh Allah SWT. Mana tidaknya dalam sekelip mata abangnya iaitu Datuk Seri Azmin Ali kehilangan kuasa susulan Perdana Menteri Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin meletak jawatan. Dalam pada itu, Azwan Ali turut berasa gembira kerana kisah laporan polis yang dibuat terhadap selebriti wanita tempoh hari viral dan namanya disebut-sebut sehingga kini. Pengacara itu tidak dapat menerima fitnah oleh pelakon tersebut dengan mendakwa dia mendapat elaun daripada Azmin Ali seperti yang tular sebelum ini. Terdahulu, ciapan yang dibuat oleh Diva AA di akaun Twitter yang telah mengundang rasa tidak puas hati Cik Ta kerana dilihat menghina ibunya dengan kata-kata yang kotor. Susulan daripada itu, Cik Ta telah memuat naik satu kenyataan di media sosialnya sehingga Diva AA melenting dan ingin menyaman selebriti tersebut sebanyak RM5 juta. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.